Model Bandaraya Lestari Pintar Malaysia, itu yang boleh diungkapkan bagi kerjasama tiga pihak dalam melengkapkan sistem bandar pintar dikuasakan dengan jaringan telekomunikasi generasi kelima atau 5G. Bagi merealisasikan impian itu, satu memorandum persefahaman MOU ditandatangani Sunway Berhad Sunway, Celcom Axiata Berhad Celcom dan Huawei Technologies Malaysia Sdn Bhd Huawei. Selain itu, MOU itu juga bertujuan meneroka potensi bagi Celcom dan Huawei untuk menjadi pemboleh teknologi 5G kepada Sunway Group dengan menjadikan Sunway City Kuala Lumpur sebagai tapak pelancaran perkongsian pertama. Presiden Kumpulan Sunway Berhad, Datuk Chiu Chi Kin berkata, kolaborasi tiga pihak itu membolehkan mereka saling memudah cara dan menyokong ekosistem digital bagi mempromosi penggunaan teknologi untuk memperkaya kehidupan orang ramai. Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif Celcom Axiata, Idham Nawawi berkata, kolaborasi itu meningkatkan kapasiti pembinaan teknologi dan potensi yang sangat luas dalam menyediakan produk serta perkhidmatan inovatif dan mencipta situasi menang-menang untuk memanfaatkan industri, rakyat dan mencapai aspirasi digital negara. We have been operating for the past 32 years in Malaysia. Celcom has always been a key enabler of the national digital infrastructure and always committed to continue to be a key component on the development of digital Malaysia. Selain itu, Ketua Pegawai Eksekutif Huawei Malaysia, Michelle Yuan berkata, dunia kini bergerak pesat ke arah era digital dan disambung dengan internet sepenuhnya. Throughout the years, we have been actively implementing initiatives to grow the country's ICT industry and we will be continuing this commitment through active participation in an open and collaborative ecosystem with all of the strategic partners to drive digital economy and push industry forward to bring more value for Malaysia people's life.